ثوبان رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا انصرف من صلاته استغفر ثلاثا وقال: اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت ذا الجلال والإكرام. Daripada Thauban radhiyallahu anhu, beliau berkata, apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpaling, yakni memberi salam daripada solatnya, baginda beristighfar sebanyak 3 kali dan berkata, Ya Allah, Engkaulah yang maha sejahtera, daripada Engkaulah kesejahteraan, Engkaulah yang maha berbahagia, yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Riwayat Muslim. Rancangan ini dibawakan khas oleh Yayasan Global Ihsan Malaysia. Sediakan iftar dan sahur kepada mereka yang memerlukan sempena Ramadan ini. Hubungi talian 012-234-0413. Ingat Ihsan, ingat Global Ihsan. Tazkirah Ramadan, Ustaz Muhammad Rozi Harun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Sekali lagi kita di Tazkirah Ramadan di IKIM FM, aspirasi utama anda. Alhamdulillah, kita bersyukur dengan sebesar-besar syukur kehadratnya Allah Subhanahu wa taala. Ramadan masih di fasa awal, masih dalam petakan awal Ramadan. Belum habis pun 1 minggu lagi. Pastinya ini di antara lembaran-lembaran kebaikan yang telah kita coretkan untuk bernatijah kepada Ramadan yang terbaik dalam kehidupan kita. Apapun perjalanan Ramadan kita di tahun-tahun yang lalu, itu harus dijadikan sebagai sempadan untuk berprestasi amal ibadah di dalam bulan Ramadan kali ini. Kalaulah untuk refleksi muhasabah, kalau yang tahun sudah itu barangkali belum bersungguh, makin ke depan usia makin bertambah, umur barangkali, umur itu dari amrun, kebaikan. Usia itu artinya garis akhir yang telah ditetapkan oleh Allah, tidak mampu diubah itu. Tetapi kalau umur, sepanjang usia yang Allah berikan, sebanyak apakah kebaikan yang telah kita tenun dalam kehidupan itu. Itu disebut dengan umur. Umur boleh bertambah. Nah, amal ibadah boleh dipanjangkan umur. Dalam erti kata, secara bahasanya adalah kebaikan yang telah kita lakukan sewaktu dihidupkan oleh Allah di atas muka bumi ini. Pertemuan yang sudah kita ada berbicara tentang kelebihan keistimewaan Ramadan, kita ada menyebutkan pada setiap huruf itulah membentuk di antaranya keistimewaan Ramadan. Pastinya di sana ada khazanah kelebihan keistimewaan yang luas, lautan keunggulan Ramadan al-Mubarak. Tetapi kalau nak diimbau satu persatu barangkali tidak ada kemampuan kita nak menyebutkan. Yang kita boleh rungkaikan itu adalah beberapanya. Ra, rahmat, maghfirah, mim, dad, itu adalah dhamanah yang bererti jaminan. Jaminan syurga yang Allah berikan kepada orang yang tulus, ikhlas, berpuasa, beramal ibadah di dalam bulan ini. Salat, qiyam yang didirikan itu ikhlas kerana Allah, bukan kerana Ramadan. Infak, sedekah yang diberikan itu kerana Allah. Bersempena Ramadan dibolehkan. Bersempena Ramadan itu hal yang kita memuliakan Ramadan. Dan kita ingin menyambung sedikit keistimewaan Ramadan itu sebagai tanda syukur kepada Allah adalah kita amanah. Kita beramanah dalam kehidupan. Ialah kita bekerja. Ini soal amanah itu adalah tentang kepribadian seseorang. Bekerjalah di mana sekalipun, kalau sudah menjunjung amanah, itu yang akan diangkat ke permukaan. Kalau sudah memiliki pekerja yang amanah, itulah adalah aset terbesar syarikat ataupun di jabatan, unit, department mana yang kita bekerja. Memiliki seseorang yang amanah itu adalah lebih sukar daripada barangkali mencatas bukit dan gunung itu. Kerana ini ujian terbesar. Benar kalaulah 100, 200 yang datang, barangkali boleh ditepisnya. Kalau yang datangnya puluhan ratusan ribu,
Barangkali kaku juga tangan kita nak menepisnya. Dan itu amanah berintegriti. Paling besar itu adalah amanah yang digalaskan kepada kita menjadi hamba-Nya Allah. Kita dihantarkan hidup di atas muka bumi Allah, berapapun sukatan waktunya. Ada orang 30, 40, 50, 60 tahun, berapapun angkanya. Yang sudah nak menjengah 100 tahun pun, alhamdulillah, umur yang panjang itu lebih banyak ruang kebaikan yang terhidang. Tetapi harus diingat, akan menjadi satu pemaparan, amaran. Kalau makin bertambah umur dan usia, tetapi makin kenyang lagi bermaksiat, maka itu hal-hal yang harus kita insafi. Amanah, yang jadilah orang yang pribadinya beramanah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan itu qudwatun hasanah, uswatun hasanah. Rasulullah itu dipuji langsung oleh Allah, innaka la'ala khuluqin azim. Memiliki kepribadian Rasulullah, kepribadian terunggul Rasulullah itu kan amin. Orang yang terpercaya. Menjadi terpercaya dalam masyarakat itu adalah hal yang harus dicita-citakan oleh orang yang beriman kepada Allah. Tarbiyahnya dalam bulan Ramadan. Orang ingin memberikan apa-apa kepada kita, maka galas itu dengan sebaik mungkin, supaya akan dibenarkan Islam. Kadang-kadang orang melihat, mohon maaf, orang melihat lemahnya Islam, bukan kerana tidak sempurnanya Islam, tetapi kerana orang-orang hari ini yang tidak menjunjung prinsip-prinsip dalam Islam. Kita diajarkan untuk beramanah dalam kehidupan. Rasulullah mengajarkan melalui kepribadian Rasulullah itu akan akhlak. Akhlak di antara prinsipnya adalah amanah. Dan inilah silibus terbesar dalam Ramadan, mengajarkan kita amanah. Latihan puasa itu amanah. Di belakang orang, di depan orang ataupun tidak. Kalau di depan orang bukan main canggih solatnya, tegak qiyamnya, rukuk 90 darjah depan orang. Belakang orang, tanduk diangkat takbir, tangannya menggelupu macam itu, Masya Allah. Ini ibadah kerana orang. Tapi di belakang orang itulah ukuran sebenarnya amal ibadah yang kita ingin persembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Amanah, berintegriti dalam kehidupan. Di pekerjaan baik, dalam kehidupan rumah tangga baik, dalam kita melayani anak-anak baik, segala apapun, setiap inci juzuk dalam kehidupan itu gerbang yang harus dilewati oleh orang yang mengaku beriman kepada Allah, mengikuti jalanan yang dibaginda Nabi SAW adalah amanah. Dan yang terakhir adalah nun, ra sudah, mim sudah, bab sudah, alif sudah, nun, ni'mat. Bulan penuh nikmat. Awalnya ada rahmat, nikmat. Pertemuan yang sudah ada yang saya sebutkan ini. Rahmat ada yang lebih tinggi daripada rahmat. Rahmat itu kurniaan Allah, pemberian Allah kepada seluruh hambanya, makhluk yang dijadikan. Tetapi kalau nikmat, itu dikhususkan Allah hanya kepada orang yang beriman. Pemberian Allah kepada orang yang beriman. Ramadan itu Allah hadirkan kepada semua. Tetapi yang benar-benar merasakan keistimewaan, kemuliaan Ramadan itu adalah orang yang beriman. Termasuklah orang yang berbahagia dengan puasa itu orang yang beriman. Orang yang tidak beriman, yang didapatkan habuan daripada puasa itu lapar, dahaga. Halawatul iman, menikmati kemanisan iman itu kerana mampu hidup dalam jalan taat kepada Allah. Itu besar nikmatnya itu. Nikmat Ramadan adalah keistimewaannya nikmat. Nikmat Allah itu Allah ciptakan ada 100 jenis. Dihantarkan kepada riwayat kehidupan ini cuma satu. Sebutkan apapun sejak daripada makhluk pertama Allah ciptakan, sampailah diciptakan Adam, sampailah berhujung kepada manusia terakhir sebelum riwayat kehidupan ini digulung oleh Allah, itu pun masih cuma bersandar kepada satu nikmat Allah. Seluruh kehidupan dunia ini satu nikmat Allah. Yang mana selebihnya 99 lagi nanti di dalam syurga. Terbayang ataupun tidak, kalau yang satu itu pun berhempas pulas kita mengejar habuannya itu, apapun yang kita nak dapatkan hanya berada pada satu lembayungnya, satu nikmat pemberian Allah. Yang 99 lagi Allah sisakan nanti, Allah simpan di dalam syurga nanti, dikhususkan kepada orang yang beriman mendapatkan habuan terbaik di dalam syurga. Maka sebab itulah sidang pendengar Ikin FM, nikmat itu kelebihan yang harus kita syukuri. Mensyukuri pemberian Allah itu wajib. Menyebutkan Alhamdulillah sunat. Bersyukur kepada Allah itu wajib.
Kerana kita tidak ada pilihan, segala-galanya datang daripada Allah. Keyakinan kita secara rumus, tidak ada sesuatu pun yang datang melainkan daripada Allah. Yang kalau daripada Allah itu pasti baik. Yang tak baik itu kita yang menilainya. Umpamanya sakit. Sakit dari siapa? Sakit dari Allah. Baik, sakit. Baik. Cuba bayangkan kalaulah manusia itu, kita tidak pernah diuji Allah dengan sakit. Sombong kita ni. Setiap yang datang daripada Allah itu pasti baik. Yang tak baik itu kita yang menilai. Kalau tidak ada orang sakit di atas muka bumi, tutup hospital, klinik, semua tutup. Kalaulah tidak ada kereta motor yang dalam perjalanan yang sedang mendengarkan IKIM saat ini, ada yang di jalanan sedang menantikan orang datang, towing dan sebagainya. Syukur kepada Allah. Paling kurang, itu ujian. Bersabar di bulan ini, Masya Allah, ganjarannya besar. Ada satu pintu syurga yang dikhususkan untuk sabar. Secara rumusnya begini, kalau Allah hadirkan ujian itu secara kebetulan, tidak diukur oleh Allah. Kenapa ramai-ramai yang sedang diuji, kita yang mendapatkan pilihan ujian itu? Kerana telah dipilih oleh Allah, ujian ini diberikan kepada kita kerana kita yang mampu. Ada orang yang barangkali anaknya degil, ada orang yang mengeluh kerana anaknya barangkali kurang pandai. Itu diatur oleh Allah. Bahkan tidak sedikit ada orang yang menangis, murung, berduka cita, dah berbulan-bulan anaknya meninggal, ditunggunya bertahun, meninggal, lahir 3-4 bulan, ditatang, meninggal. Masya Allah, ujian berat, tetapi telah dipilih oleh Allah. Engkau yang mampu berhadapan dengan ujian itu. Kalau ada orang yang menangis kerana wafatnya anaknya ketika masih usianya bulan, Rasulullah itu kehilangan anaknya 6 orang di usia masih kecil. Jangan kita beranggapan 124,000 orang Nabi itu manusia yang dekat dengan Allah, dibiarkan hidup seolah-olah dihamparkan kapet merah, bertaburan bunga. Bukan. Mereka itu manusia yang paling banyak diuji oleh Allah. Lulus dengan ujian, diangkat menjadi manusia terbaik dalam kalangan manusia yang lain. Manusia itu akan diuji oleh Allah. Kerana sifat daripada dunia ini makanul imtihan, tempat diuji. Kalau mengharapkan dunia ini bebas daripada ujian, carilah dunia yang lain, bukan di sini. Dunia itu akan diuji. Makan, belum makan, uji. Sudah makan, uji lagi. Ujian bagaimana? Masya Allah. Terlebih makan, ujian datangnya penyakit. Ada orang yang belum kahwin, diuji. Sudah kahwin, diuji lagi. Belum ada anak, ujian. Dah ada anak, ujian lagi besar. Setiap perjalanan itu adalah ujian. Bagaimana menjawabnya? Dikembalikan kepada Allah. Segala-galanya pasti baik. Sesuatu itu akan datang tepat pada waktunya, pada keadaannya. Yakin pada Allah, berserah diri kepada Allah. Ini yang disebut dengan penyerahan secara total kepada Allah. Maka barangkali kalaulah kalimah tidak boleh memberikan jawapan, kita masih memiliki senyuman. Senyum dan sabar. Senyuman itu adalah terjemahan terakhir kepada sabar. Barangkali bila mana orang bertanya soalan itu tidak sesuai dengan kehendak kita, maka kita senyum, tanda kita pasrah redha kepada Allah. Dan waktu yang bersamaan berikhtiar. Waktu ini kita sedang diuji dengan lapar. Lapar itu, kalau kita mengeluh sekalipun, mengangkat tangan sampai ke langit, lapar sekalipun, tetap tidak akan diberikan izin oleh Allah untuk berbuka. Melainkan adalah hal-hal yang sampai memudaratkan itu, fikih membenarkan. Itu pun dalam perbahasan yang lain. Maka sebab itu, syukur akan pemberiannya Allah. Allah tahu manusia itu ingin ditambah nikmatnya, boleh. Syukur kepada Allah akan ditambah. Tetapi ayat itu tidak berhenti di situ kan. Wa idz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Perhatikan pada ayat berikutnya. Wa la in kasartum, kamu kufur kepada aku, kata Allah. Inna azabi lasyadid. Azabku amat pedih. Ini pemaparan betapa bukan sekadar diazab, tetapi diazab dengan azab yang pedih. Kerana keterlaluan, segala-galanya datang daripada Allah. Kita mampu mengangkat tangan untuk sujud, untuk bertakbir kepada Allah. Kita mampu sujud kepada Allah. Dan binaan-binaan salat yang lain. Kita mampu sedekah, berinfak. Itu kerana rahmat daripada Allah, nikmat daripada Allah. Setiap ibadah yang kita lakukan itu kerana keizinan daripada Allah, taufiq daripada Allah. Waffaqa yuwaffiqu taufiqan. Diberikan, bertemu kehendaknya makhluk dengan kehendaknya Al-Khaliq. Maka kita mampu diberikan keizinan oleh Allah untuk beramal ibadah. Adalah hal yang besar. Maka saat-saat beginilah sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk kita muhasabah, senantiasa bersyukur kepada Allah, untuk menghargai kehidupan ini
supaya dihantarkan menjadi hamba Allah yang ditarbiyah di dalam bulan Ramadan, supaya Ramadan kali ini benar-benar mampu untuk membentuk karakter kepribadian hamba Allah yang beriman dan bertakwa kepadanya. Mudah-mudahan bermanfaat. Tazkirah Ramadan di IKIM FM, inspirasi utama anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rancangan itu tadi dibawakan khas oleh Yayasan Global Ihsan Malaysia. Rebut ganjaran pahala dengan menaja iftar dan sahur sempena Ramadan ini. Hubungi talian 012-234-0413. Ingat Ihsan, ingat Global Ihsan. Penderitaan yang tiada kesudahan. Teriakan anak-anak Gaza tidak dihiraukan. Rebut ganjaran pahala berlipat ganda seumpama orang yang berpuasa hanya serendah RM25. Mari bersama Yayasan Global Ihsan Malaysia dengan menaja iftar dan sahur sepanjang Ramadan yang mulia ini. Untuk maklumat lanjut, hubungi kami di talian 012-234-0413 atau layari www.globalihsanrelief.org.my. Ingat Ihsan, ingat Global Ihsan. Pulau Pinang, Perlis, Kedah Dalangkau, 89.0. Kapsul tafsir Al-Quran ini dibawakan oleh Kamal & Kamal Pest Control. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Kemudian mereka digantikan oleh keturunan-keturunan yang mencuaikan solat serta menurut hawa nafsu dengan melakukan maksiat, maka mereka akan menghadapi azab yang di dalam neraka. Dan pendengar sekalian, ayat ini menceritakan bagaimana selepas berlalunya generasi terdahulu, sama ada merujuk kepada golongan ahli kitab maupun generasi Islam. Generasi yang terkemudian mempunyai tanda-tanda yang negatif dan menunjukkan ia menuju zaman kemusnahan. Tanda-tanda itu ialah apabila solat dicuaikan. Para ulama tafsir mengatakan maksud kecuaian sama ada melambat-lambatkan solat, meninggalkan solat maupun melakukan solat tetapi tidak dengan sempurna. Kesan solat yang tidak dilakukan dengan baik atau solat dicuaikan itu, maka generasi tersebut akan menurut sahaja kehendak nafsu syahwat yang pasti membawa kepada pelakuan maksiat yang berleluasa tanpa batas adab dan susila sehingga budaya hedonisme menjadi anutan mereka. Akhirnya generasi ini akan sesat daripada jalan menuju ke syurga, sebaliknya menuju ke neraka. Perkataan ghayya membawa maksud lembah neraka, kerugian, keburukan, kesesatan dan kekecewaan. Semuanya membawa maksud kesengsaraan dunia dan akhirat. Untuk itu didiklah generasi kita agar komited dengan solat dan bersabarlah dalam mengerjakannya. Juga bersabarlah dalam mendidik anak-anak agar mereka menjadikan solat sebagai agenda utama dalam kehidupan mereka. Kapsul tafsir Al-Quran itu tadi dibawakan oleh Kamal & Kamal Pest Control. Kamal & Kamal Pest Control, peneraju perkhidmatan kawalan serangga anai-anai Bumi Putra Islam sejak 1985, memenuhi piawaian ISO 9001 dan berlesen oleh Jabatan Pertanian Malaysia. Pertama di Malaysia, inovasi kawalan anai-anai 7 tahun jaminan untuk perlindungan kediaman anda. Kamal & Kamal sedia dihubungi di 017-755-2625 atau di www.kamalandkamal.com. استمروا معنا في إذاعتكم إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي لمبah Kelang 91.5 FM. Hebatnya pengorbananmu, kekasih, menghadirkan cinta di hati. Apakah akan bertemu nanti di suatu penantian abadi? Ku sebut namamu selalu, penawar di kala rasa rindu.
Saatnya pengorbananmu kekasih menghadirkan cinta di hati. Apakah akan bertemu nanti di suatu nantian abadi? Ku sebut namamu selalu, hati menawar di kala rasa rindu, mengharap syafaat darimu, kekasihku ya Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli ala Sayyidina Istimewa Ramadan ini bersama IKIM FM. Ikuti siaran solat sunat tarawih dari Masjid Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur yang akan dipimpin oleh Syekh Abdul Rahman Ad-Dusuki setiap hari sepanjang Ramadan ini jam 9 malam. Hidupkan Ramadan ini dengan pelbagai perkongsian yang bermanfaat hanya di IKIM FM, inspirasi Ramadan anda. Ramadan ini kalau kita nak dia benar-benar berkesan, kena lihat terlebih dahulu rahmat Allah yang Allah beri pada kita dan Ramadan di awal-awal Ramadan itu. Dan awal itu bukan 10 hari, ya, mungkin sebelum Ramadan, mungkin pada bila-bila masa. Maknanya kalau kita nak Ramadan tu berkesan, tengok rahmat Allah. Apa rahmat Allah? Yang paling besar, umur kita masih dipinjam oleh Allah. Rahmat Allah adalah ganjaran, pahala, kelebihan yang hanya ada di bulan Ramadan yang tidak ada di bulan lain. Sampai dengan kita melihat rahmat tersebut, menjadikan kita ni orang yang bibir kita, hati kita bersyukur pada Allah. Dan syukur yang sebenar melahirkan kita menghargai Ramadan. Sebab Ramadan ini akan memberi kesan kepada kita saat kita menghargai Ramadan. Setiap saat siangnya, setiap saat malamnya, setiap apa yang kita lakukan kita menghargai. Sebab Ramadan ini, dan seperti biasa kata cerdik pandai, sesuatu benda itu berharga saat kita menghargainya. Aduh, saya risau betul dengan apa yang anak-anak tonton di internet sekarang. Banyak sangat video yang bukan-bukan. Tak ditapis lagi tu. Samalah dengan saya. Dengan media sosial lagi, susah nak kawal. Tapi baru-baru ni saya ada jumpa aplikasi Durio Plus. Durio Plus? Apa tu? Durio Plus tu platform video khusus untuk kanak-kanak Islam. Ada lebih dari 9,000 video yang selamat dan sesuai untuk mereka. Dan yang best, semua kontennya positif dan menghiburkan. Wah, menarik tu. Anak-anak saya mesti suka. Lagi satu, ada siri animasi baru tau. Kebangkitan Khalifah. Siri animasi Islamik
bertemakan sci-fi aksi yang boleh ditonton Ramadan ini. Memang sesuai untuk anak-anak kita. Macam mana nak dapatkan Durio Plus ni? Senang je. Langgan dan muat turun aplikasi Durio Plus di Play Store, Apple App Store atau layari www.durioplus.com. Durio Plus, platform video selamat untuk kanak-kanak Islam. Gaza dan Yaman berlainan negara, namun berkongsi rasa derita yang sama. Yaman masih belum pulih, Gaza pula terus diserang hingga tidak tahu bila kesudahannya. Mari bersama kami, Pertubuhan Kasih Insan, menyalurkan lori bekalan air bersih untuk mereka. Semoga dengan keberkatan Ramadan ini, terhapus duka air mata mereka yang amat memerlukan. Hubungi 012-7030-788 atau layari kasihinsan.org. Keranamu Yaman, demimu Gaza. Dengarkan seleksi lagu-lagu nasyid. Tuhan beri aku cahaya agar permata bersinar. Hanya di IKIM FM, inspirasi utama anda.